Kata salam tak? Jangan. Kata salam tak? Hah? Jangan betul. Kurunu çıkış korsayına ha? Şu suyuz korbi ha? Ini sekolah bukan sih ya? Ngajar dah sekolah ni. Ini renda kerja na? Iya ya. Renda itu mau di tempat ni ya? Renda tempat ni. Renta itu yo sama ya. Renda habis korbi itu ya? Renda ayo itu ya? Aku mau korbi itu ya nanti.